dan Pariwisata Kota Tanjung Pinang mempersembahkan teater bangsawan Putri Nirmala, naskah karya Muhammad Sahar, sutradara Haji Safarudin SSN MM, dengan para pendukung Effendi Esos sebagai Sultan Bintang Perkasa dari negeri Cendanapura, Heniwati SPD sebagai Permaisuri Nilamsari, Darlina Nopitri SE sebagai Putri Nirmala, Tuti Wahyuni SS sebagai Makwan, Dio Gunaperwara sebagai Pangeran Negeri Cendawan Putih yang bernama Sahrul Nizam, Ani Murtiani SH sebagai Ibu Suri, Raja Muhammad Syafarullah SIP sebagai Datuk Panglima, Bobby Perliansah sebagai Mamanda Menteri, Denny Sasta Wiana sebagai Datuk Bendahara, Denny Wahyudi sebagai Datuk Temenggung, Mahzumi Esos sebagai Datuk Bendahara Kerajaan Cendawan Putih, Muhammad Haris Esos sebagai Datuk Panglima Cendawan Putih, Iwan Setiawan sebagai Datuk Nikah Kawin Negeri Cendawan Putih, Sulaiman sebagai Datuk Nikah Kawin Kerajaan Cendanapura, dan didukung oleh artis-artis Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kota Tanjung Pinang. Marilah bersama-sama kita saksikan teater bangsawan dengan cerita Putri Nirmala. Tersebutlah kisah antah berantah bintang perkasa duduk memerintah. Kepada pembesar dia bertitah supaya anaknya cepat nikah. Putri Nirmala bijak bestari, cantik sungguh tiada berperi, tapi sayangnya belum bersuami. Ayah dan bundanya risaulah hati. Sultan dan Permaisuri memasuki Balai Rungsri.
Beta bernama Sultan Bintang Perkasa yang memerintah negeri Cendanapura. Memanda Menteri. Ampun tuanku. Sudahkah berkumpul semua pembesar negeri? Daulat tuanku. Ampun tuanku. Kita semua telah hadir. Ampun tuanku. Ampun tuanku. Apa gerangan yang tuanku kumpulkan kita semua di sini tuanku? Ampun tuanku. Sembah patih harap diampun. Apakah setakat ini negara kita aman-aman saja tuanku? Kami siap menjunjung perintah. Ampun tuanku. Apa datuk-datuk merepek ni? Beta belum habis lagi bicara. Datuk-datuk dan mereka takkan tuhala. Ampun tuanku. Jadi apa masalah sebenarnya tuanku? Beritahukanlah kami tuanku. Ampun tuanku. Betul kata Mamanda Menteri. Apa sebabnya semua ni tuanku? Begini datuk-datuk. Hati beta ni risau. Sangat risau. Melihat permaisuri beta mukanya bermuram duja. Kakanda ni, kenapa pula Dinda jadi masalahnya? Gini Dinda, di akhir-akhir ini beta lihat Dinda ni selalu gelisah. Ada apa gerangan ni Dinda? Gini Kanda, macam mana Dinda tak merasa sedih melihat putri kita? Putri kita? Iya Kanda. Ada apa dengan putri kita? Anda tak lihat ke? Sudah banyak putra yang meminang putri kita, tapi tak satu pun yang diterima dia Kanda. Dan teramat sangat Dinda mau menimang cucu. Iya tak iya juga. Iya. Betul kata-kata Dinda ni lah. Bagaimana menurut datuk-datuk? Ampun tuanku. Betul tuanku. Bagaimana menurut datuk-datuk semua? Ampun tuanku. Betul tuanku. Dinda, Iya Kanda. cubalah Dinda pujuk putri kita tu. Kita sama-sama saja mewujudnya Kanda. Ampun tuanku. Pada pendapat Patik, tak perlulah dipujuk-pujuk. Tuan putri itu dah besar. Pandailah dia memikirkan dirinya sendiri. Panglima, apa maksud Panglima bercakap begitu? Betul kata permaisuri beta tu. Apa maksud Panglima? Ampun tuanku. Beta rasa Panglima ni ada menyimpan udang di balik bakwan. Salah, batu tuanku. Ampun tuanku. Jika tiada berada, tiada rendah. Macam mana Datuk Temenggung? Betul tu Datuk Temenggung. Sekilas ikan di laut, kita tahu yang mana jantan, yang mana betina. Mamanda Menteri. Apa sindir-menyindir ni? Kalau hendak melintir parang, jangan diselit tepi tempayan. Kalau hendak menyindir orang, tengok dulu Mamanda siapa lawan. Datuk Panglima. Kalau hendak membuat gambir, biar sampai berwarna merah. Bukannya kita hendak menyindir. Kalau tidak, apa pasal Datuk Panglima hendak marah? Cukup. Datuk-datuk ni tak habis-habis bikin masalah. Bukannya menyelesaikan masalah, hanya menambah masalah beta saja. Pengawal. Ampun tuanku. Tolong panggilkan dayang-dayang. Biar kita hibur datuk-datuk ni semua. Ampun tuanku.
Dayang-dayang, cubalah hibur datuk-datuk ni supaya hati dia sejuk sikit. Silakan dayang-dayang. Dinda, itu dayang satu tu dah lama? Ya. Bagus sungguh tari mereka ni ya. Ampun tuanku, Ada apa pengawal? utusan dari negeri Cendawan Putih hendak menghadap ke bawah dulu tuanku. Utusan Cendawan Putih? Semua menghadap itu. Ampun tuanku. Ampun tuanku, Sembah Patih Patih harap harap diampun. diampun. Apakah gerangan datuk-datuk datang ke negeri Cendanampura? Ampun tuanku, sudah lama langsatnya condong, boleh dibuat tempat ampayan. Sudah lama hajat dijunjung, barulah sekarang kesampaian. Hajat? Hajat apa yang datuk sampaikan? Ampun tuanku. Adapun maksud dan tujuan kami hadir di sini ialah untuk meminang Tuan Putri Nirmala, tuanku. Meminang Putri Beta? Dinda, ini gayang bersambut. Betul, Kanda. Untuk menjawab dari hajat datuk-datuk sekalian, datuk nikah kahwinlah yang dapat menjawab. Pengawal, Ampun tuanku. tolong panggil datuk nikah kahwin. Ampun tuanku. Segala titah siap Patih laksanakan. Ampun tuanku, Patih datang menghadap. Ampun tuanku. Datuk nikah kahwin, ini ada datuk-datuk dari negeri Cendawan Putih. Dia nak meminang Putri Beta. Bagaimana menurut pendapat datuk? Ampun tuanku, hamba tidak dapat memutuskan perkara ini tuanku. Biarlah Tuan Putri yang memutuskan sendiri. Ampun tuanku. Betul kata datuk nikah kahwin ni. Dinda, Iya, Kanda. panggillah putri kita tu. Baik, Kanda. Inang, tolong Inang panggilkan Tuan Putri. Dinda, Iya, Kanda. apa yang kita rencanakan ternyata sudah ada di depan masa. Betul, Kanda. Alhamdulillah. Ananda datang menghadap Ayanda. Silakan. Sila duduk di sini, Siapa? Kanda. Ananda, Ya, Anda. ini ada utusan dari negeri Cendawan Putih. Dia datang nak meminang Ananda. Bagaimana pendapat Ananda? Tak semudah itu, Bunda, menerima hajat datuk-datuk dari negeri Cendawan Putih ini, Bunda. Apa makna dari kata-kata Ananda tu? Ampun, Ayanda. Yang Ananda cari seorang laki-laki, bukan seorang jantan, Ayanda.
Tuan Putri, sebaiknya Tuan Putri sampaikan saja apa yang menjadi maksud Tuan Putri itu. Biar ayahanda dan ibunda tahu apa yang menjadi hajat Tuan Putri. Betul kata Mak Wan tu. Katakanlah Ananda, apa yang tersirat di hati Ananda? Ampun Ayanda, syaratnya siapa yang meminang Ananda haruslah bisa menjawab teka-teki dari Ananda. Teka-teki Ananda? Betul Bunda. Apa teka-teki itu Ananda? Tak dapat dijelaskan sekarang Bunda, biarlah tiba saatnya nanti Ananda jelaskan soalannya Bunda. Datuk-datuk telah mendengar penjelasan dari Ananda Beta. Ampun tuanku. Sampaikan pada Raja Negeri Cendawan Putih apa yang tersirat di hati Ananda. Menjunjung perintah tuanku. Silakan Datuk-datuk. Datuk-datuk telah mendengar semua penjelasan dari Ananda Beta. Bagaimana menurut datuk-datuk semua? Ampun tuanku. Tanda tak setuju tu tuanku. Kalau menurut pendapat Patih, Tuan Putri tidak setuju menikah tuanku. Panglima, apa maksud Panglima? Benar Panglima. Sungguh ganjil terdengar telinga. Betul nikah kawin. Perkataan Panglima sungguh tiada bertapis. Sultan bertanya kepada kita, kenapa datuk-datuk yang sibuk tengok memanda menteri tu geleng-geleng, terangguk-angguk, lama-lama teling kepada kita. Panglima, jangan berkelaku macam ulas sawa, ulas tedung. Apa yang tak kena dengan kita? Panglima memang sombong dan menerhaka. Cukup. Datuk-datuk tak habis-habis. Sudah, bersuara kita. Ayo Dinda. Ananda. Ya, Anda. Baik, Kadam. Cendawan Putih nama kerajaan diperintah oleh seorang pangeran, tapi sayang masih bujangan, mencari pendamping menata masa depan. Datuk nikah kawin diutus mencari, sampai sekarang belum berubah. Gundah gulana rasa di hati, duduk gelisah tak sabar menanti. Ampun Ibu Suri, apa gerangan dengan Ananda Pangeran nampak begitu gelisah. Ampun Ibu Suri. Entahlah, hamba pun kurang paham. Bunda perhatikan anak anda begitu gelisah. Apakah gerangan yang menyebabkan anak anda gelisah? Benar Ananda Pangeran. Mengapa begitu gelisah sekali kami melihat dari tadi? Macam manalah Ananda tiada gelisah Bunda. Sampai dengan hari ini utusan diraja yang kita kirim belum juga kembali membawa berita Bunda. Bersabarlah anak anda. Benar Ananda. Bersabarlah. Sebentar lagi sampailah rombongan. Itu pun mereka sudah datang, Ananda Pangeran. Ampun tuanku, kami datang menghadap membawa berita. Mari Datuk, duduk.
Datuk-datuk, apakah gerangan kabar berita yang dibawa dari Istana Cendanapura? Kabar berita dari Cendanapura, Raja menerima, tuanku. Tapi ada syaratnya, tuanku. Syarat? Syarat apa? Ampun tuanku. Putri Nirmala memberi syarat, siapapun yang bisa menjawab persoalan teka-teki yang ia berikan, maka ialah yang berhak menjadi suami. Apa? Teka-teki? Ampun tuanku, begitulah ia berkata. Beliau juga berkata bahawa beliau mencari seorang lelaki, bukan seorang suami. Seorang lelaki? Hai, Apa maknanya itu? apakah beta ni kurang lelaki? Kan datuk-datuk bisa lihat beta ni lelaki. Betul. Sungguh tak patut Tuan Putri Nirmala tu. Ampun tuanku, Patik juga heran. Dan Patik juga kurang paham apa maksud Tuan Putri Nirmala. Datuk nikah kahwin. Apa? Bisakah Datuk menjelaskan bahawa maksud dari Tuan Putri Nirmala? Datuk, kami ni manalah tahu. Kami ni kan belum kahwin. Datuk. Apalah Datuk nikah kahwin? Saya ni hanya tahu teori dia aja, tapi praktik dia, Datuk, saya belum tahu. Tak patut, tak patut. Sudah. Apa yang mika-mika ni repekkan? Lain yang ditanya, lain pula yang dijawab. Bunda? Iya. Apa penjelasan Bunda tentang Putri Nirmala yang sombong tu? Begini anak, menurut hemat Bunda, tidaklah sombong Putri Nirmala itu. Dia adalah putri yang bijaksana, tidak seperti yang anak Anda duga. Semoga betul lah apa yang Bunda cakapkan tu. Ampun tuanku. Datuk Perdana Menteri, menurut hemat Patik, betul seperti apa yang dikatakan oleh Ibunda Suri. Sebenarnya Tuan Putri tidaklah sombong menurut pendapat Patik. Ampun tuanku. Kalau begitu, apa yang mesti kita buat, Datuk? Kalau perlu, kita langsung pergi berjumpa dengan Tuan Putri itu, tuanku. Tak mungkin, Datuk. Tak mungkin hamba langsung bertemu Tuan Putri. Hal itu sungguh tak mungkin, Datuk. Macam mana caranya kita bertemu Tuan Putri, Datuk? Bunda? Iya. Macam mana menurut pendapat Bunda? Menurut Bunda, sebaiknya anak Anda menyamarlah menjadi rakyat jelata, sehingga anak Anda tahu dan mendapat tahu lebih jelas siapa Putri. Baiklah. Mungkin ada baiknya kita coba menyamar. Datuk Bendahara. Tuanku. Segera persiapkan perbekalan kita esok. Kita dan datuk-datuk akan menuju Istana Cendanapura besok. Ampun tuanku. Apa yang patut Patik siapkan tuanku? Ampun tuanku. Pandai-pandai datuklah persiapkan. Siapkan semua perbekalan kita. Ampun tuanku. Kewangan dia aja menipis tuanku. Ampun tuanku. Apa pasal bisa menipis, Datuk? Ampun tuanku. Semua kewangan dia aja kita gunakan untuk penanganan COVID-19 tuanku. Ampun tuanku. Sampai juga corona tu ke kerajaan kita? Ampun tuanku. Sampai tuanku. Memang menyusahkan saja. Datuk Bendahara. Ampun tuanku. Setahu beta anggaran sudah diketok palu. Ampun tuanku. Belum tuanku. Datuk, esok dah tahun baru. Apa lagi belum diketok? Ampun tuanku. Patik masih menyusun SIPD tuanku. Ampun tuanku. SIPD? Sudahlah. Makin jauh kita merepek ni. Kalau begitu, Datuk Bendahara siapkan beta SPPD. Ampun tuanku. Benda apa tu tuanku? Tak tahu. Tak tahu tuanku. Surat perintah penyamaran diraja. Ampun tuanku. Patik siapkan tuanku. Baiklah. Besok biar beta yang pakdulkan dulu. Ampun tuanku. Datuk-datuk semua. Tuanku. Ampun tuanku. Persiapkan segala keperluan kita besok. Esok sebelum imsak kita bergerak ke Istana Cendanapura. Menjunjung perintah tuanku. Elok kita bersurai semua.
bersama Mak Wan bersenda gurau bercanda di taman. Dayang menari memberi hiburan. Putri gembira cantik rupawan. Pangeran menjawab masuk ke taman, hendak berjumpa putri impian. Sayangnya helah mereka ketahuan. Datuk Panglima penjaga keamanan. Tuan Putri, kenapa Tuan Putri bermuram durja macam ni? Mari kita bersukaria, Tuan Putri. Ina. Ya, Mak Wan. Kenapa Tuan Putri muram terus? Mak Wan, macam mana beta tidak gundah gulana? Sampai saat ini, beta tidak menemukan lelaki yang berilmu tinggi. Sabarlah Tuan Putri, suatu saat tibalah masanya nanti. Inang panggil Dayang-Dayang, kita hibur Tuan Putri. Baik, Mak Wan. Dayang-Dayang, mari kita menari dan bernyanyi untuk menghibur Tuan Putri kita. Mari Tuan Putri. Biar tersenyum Tuan Putri kita. Mari dong. Minyak wangi, minyak wangi, minyak wangi, minyak wangi. Inang, ada pedagang minyak Minyak wangi. wangi. Minyak wangi. Tolong segera panggil. Tuan Putri, ini kan tempat terlarang. Iya, Tuan Putri. Tak apa, Mak Wan, beta hanya ingin membeli minyak wangi. Inang, tolong segera panggilkan. Baik, Tuan Putri. Tukang minyak wangi. Dipanggil Tuan Putri, silakan. Boleh kami masuk? Boleh, Tuan Putri. Ayo. Tuan Putri, kami ada jual minyak wangi nih. Kalau nak lihat bolehlah sini. Marilah dekat-dekat. Ini kalau minyak wangi ni merek dia Bakarat. Bakarat. Yang ini dari Arab, Oh, dari Arab. keringat unta. Oh. Kalau Yang ini dari Persia. Oh, Persia. Tapi Tuan Putri, kalau untuk Tuan Putri ada nih. Khusus untuk Tuan Putri. Kalau Tuan Putri pakai ini, Tuan Putri tambah jelita. Oh. Cobalah Tuan Putri. Mika ni memang pandai benar menjaja jualan ya. Betul kak Tuan Putri? Mak Wan, cobalah Tuan yang Putri. mana yang wangi buat beta? Inang? Yang ini pun wangi macam ya Tuan Putri. Kenapa kita masuk taman terlarang ni? Sebenarnya kadang saya teramat ingin berjumpa dengan Tuan Putri. Mika! Berani sungguh Mika masuk taman larangan tanpa seizin kita Panglima Diraja. Sungguh lancang Mika. Panglima, beta yang menyuruh penjajah minyak wangi ini masuk ke taman. Kenapa nak marah-marah mereka? Datuk dah dengar kan Tuan Putri cakap? Yang Datuk ni datang marah-marah tak tentu pasal apa pasal? Mika cuma penjual minyak urat. Jangan nak sombong. Datuk Panglima ni memang gagah.
Tapi sayang, sombong dan temberang. Janganlah kamu Panglima memandang rendah terhadap kami. Panglima tak tahu siapa kami. Cek! Bersama dulu. Apa sebenarnya yang terjadi? Semua ini adalah angkara Panglima yang marah tanpa sebab, Mamanda. Inang! Tuan Putri. Jangan Inang nak bermuka dua di depan Mamanda Menteri. Betul, Mamanda. Inang tak bohong. Yes! Bukan nibong sembarang nibong. Nibong sekeras kayu besi. Bukan sombong sembarang sombong. Sombong ini sombong berisi, Mamanda. Berburu ke padang rimba. Banyak rengit dan walang sangit. Ingat ayat Datuk Panglima. Selangit masih ada langit. Bukan singa sembarang singa, Datuk Mamanda. Bulunya lebat sampai ke mati. Bukan Panglima sembarang Panglima. Uratnya kawat, tulangnya besi. Hai, dah macam Iron Man pula. Bukan, Thor. Kalau batuk janganlah tidur. Lebih baik sarapan bubur. Jangan Datuk Panglima hendak tak kabur. Sekali cukup. Datuk-datuk ni tak habis-habis bikin angkara. Macam budak-budak. Mika, penjaja, minyak. Kenapa masuk taman larangan? Sila berundur. Ampun tuanku, kami berundur tuanku. Inang, Mak Inang. Ampun, Tuanku. Bawa Putri Beta masuk istana. Tidak dijunjung, Tuanku. Datuk-datuk, ikut Beta. Daulat. Daulat, Tuanku. Oh, Pangeran Cendawan Putih disinggah sana, berunding bersama pembesar istana. Apa nak dijawab Putri Nirmala? Teka-teki sungguh memusingkan kepala. Akhirnya pangeran putus berangkat karena Putri Nirmala begitu memikat. Dengan hanya bermodal nekat ke Cendana Pura menyampaikan hajat. Datuk nikah kahwin. Nampaknya kawan tu lah tak sabar lagi. Bukan main lagi. Muka dia muda memerah. Ya, Datuk-datuk tak tahu. Tuan Putri yang sudah Beta jumpa itu sungguh jelita, Datuk. Betul. Memang saya tak tengok tuanku. Tapi memang kalau ditengok dari gelagat tuanku tu memanglah jelita sangat. Apa ni riuh rendah dari tadi? Aduh, Saya Bunda dengar Suri. dari dalam. Ini Ananda Bunda ini. Ya, Datuk. Dari tadi kita lihat tersenyum-senyum, tersengih-sengih. Agaknya dah kena pelalau ni. Mungkin tuanku sudah tercapai cita-cita dan tujuannya. Betul kata Inang Bunda. Ananda sudah bertemu langsung dengan Tuan Putri Nirmala. Memang betul, sungguh cantik jelita Bunda. Jadi Ananda setuju dengan persyaratan yang diberikan Tuan Putri itu? Ananda setuju Bunda? Mamanda Menteri, macam mana? Ampun tuanku. Kalaulah memang begitu adanya, baguslah langsung saja kita pergi ke Cendana Pura. Pergi lagi kita? Mestilah macam itu. Baiklah, Datuk Bendahara jangan cakap lagi. Pasti belum ketok palu anggaran kan? Baiklah, Datuk-datuk. Ampun tuanku. Beta sudah putuskan. Besok pagi kita semua berangkat ke Istana Cendana Pura. Kita ikuti sayembara dari Putri Nirmala. Ampun, perintah tuanku. Ampun tuanku pangeran. Bagaimana kita mau menjawab teka-teki itu? Ampun tuanku. Datuk Pemanda Menteri. Ampun tuanku. Nanti malamlah kita pikirkan bersama
kira-kira apa jawapan teka-teki itu. Sekarang, eloklah kita bersurai dulu. Kita persiapkan perbekalan untuk esok hari. Ampun tuanku, kalaulah memang seperti itu, kami mengikut saja tuanku. Ampun tuan. Baiklah Datuk-Datuk. Mari kita semua bersurai. Ramai sungguh di Cendanapura. Banyak pangeran datang bersama, mengikat sayembara putri Nirmala. Semoga menjadi menantu baginda. Banyak putra mahkota jawabannya salah. Jawaban diberi semuanya menyala. Pangeran Cendawan Putih sungguhlah gagah. Jawabannya sungguh menyala. Datuk nikah kawin, umumkanlah sayembara yang akan untuk memilih calon suami Ananda. Ampun tuanku, segala perintah dijunjung tinggi. Ampun tuanku. Silakan Datuk nikah kawin. Wahai semua yang ada di sini, pada hari ini adalah hari yang kita nanti-nantikan. Barang siapa yang dapat menjawab soalan dari Tuan Putri Nirmala, maka ia akan dijadikan sebagai suami. Pengawal. Ampun tuanku. Panggil semua peserta menghadap masuk istana. Ampun tuanku. Ampun tuanku. Ananda, silakan Ananda mulai. Ampun Ayanda. Baiklah, semua yang hadir di sini, saya akan memberikan soalannya hari ini. Jawabannya hanya satu saja, tapi bisa menjawab semua soalan. Soalan pertama, pagi-pagi berkaki 4. Soalan kedua, siang hari berkaki 2. Soalan yang ketiga, bila petang berkaki 3. Dan soalan yang keempat pula, bila malam hari tidurlah ia. Begitu Ayanda. Oh, sungguh panjang teka-teki Ananda tu ya. Silakan bagi peserta yang nak menjawab. Ampun tuanku. Datuk Panglima. Datuk Panglima nak apa? Nak ikut juga? Tentulah tuanku. Silalah. Tuan Putri. Jawabnya kucing. Kucing? Bagaimana Ananda? Salah Ayanda. Kucing berdiri. Apalah Panglima ni merepek aja.
Ampun tuanku. Silakan anak muda. Ampun tuanku, beribu ampun. Beta dari negeri laut mati akan menjawab. Hiu di laut, buaya di sungai, bisa beta taklukkan. Ini pun soalan dari Tuan Puteri yang mudah akan beta jawab. Jawabannya adalah burung. Burung? Bagaimana Ananda? Salah Ayanda. Burung. Salah. Rimau sakit kaki. Jangan anak muda. Ampun Tun. Jangan nak merepek je, duduk lagi. Rimau dengan kucing kan tak jauh. Ampun tuanku. Ya anak muda. Izinkan hamba menjawab tuanku. Silakan anak muda. Boleh berdiri tuanku? Lebih bagus lagi. Tuanku. Ya anak muda. Setelah hamba pikir-pikir, jawaban dia ialah manusia. Manusia? Kenapa manusia? Begini penjelasannya tuanku. Yang pertama, ketika pagi berkaki 4. Itu bermakna bahawa manusia ketika bayi maka akan berjalan merangkak menggunakan kedua kaki dan kedua belah tangan. Masuk akal. Yang kedua pula, ketika siang berkaki 2. Itu maknanya manusia ketika dewasa akan berjalan dengan gagahnya menggunakan kedua kaki. Seperti tuanku juga ketika muda. Oh, anak muda ni tahu betul siapa beta. Yang ketiga pula. Tunggu kejap. Skrip yang ini memang agak panjang sikit. Ketika petang berkaki 3. Itu maksudnya manusia ketika setelah mencapai usia tua, ketika kaki sudah tak kuat lagi menopang, sudah lemah lutut, sudah mulai uzur, maka tak kuat lagi untuk berdiri di atas kedua kakinya. Oh, dah repot lah tu Tentu menggunakan penopang. Itulah dia kaki ketiga. Iaitu tongkat tuanku. Tongkat. Yang terakhir, ketika malam tidurlah ia. Itu bermakna bahawa manusia ketika nanti melewati masa tua, tiada daya, tiada upaya. Ketika badan menjadi sakit, hanya bisa berbaringlah ia hingga sampai ajal menjemput, menghadap Yang Maha Kuasa, Yang Mulia. Hamba rasa itulah jawabannya. Izinkan hamba duduk kembali, tuanku. Silakan anak muda. Sungguh panjang jawaban anak muda ni. Ananda, bagaimana jawaban Ananda anak muda tu? Betul Ayanda. Sabar anak muda. Ampun tuanku. Nak apa lagi ni Panglima ni? Ini macam tak adil tuanku. Kalau soal macam tu pun saya boleh menjawabnya. Yes, Panglima. Tak habis-habis Panglima ni bikin masalah. Hidung tak mancung, pipi tersorong-sorong. Panglima duduk. Ampun tuanku. Ampun tuanku. Ibu Suri dari negeri Cendawan Putih ingin menghadap. Ibu Suri? Ada apa dia? Silakan pengawal. Suruh Ibu Suri menghadap. Ampun tuanku.
kabar kakanda? Kabar baik, Dinda. Apa gerangan nih kakanda ke tempat kami? Begini, Dinda. Sebenarnya beta ingin menyaksikan anak beta mengikuti sayembara ini. Anak kakanda? Wow. Anak De, perkenalkanlah siapa sebenarnya anak De. Baik, Bunda. Bunda, Iya kakanda. dia seorang pangeran. Iya ternyata. Beta adalah Raja Zulnizam dari kerajaan Cendawan Putih. Daulat tuanku. Sungguh tak disangka-sangka anak muda ni. Ternyata anak muda ni seorang pangeran. Ananda, Ya, Ayanda. marilah kita sambut Raja Nizam. Baik, Ayanda. Ananda. Wahai rakyatku semua, dalam pekan depan beta akan melangsungkan pernikahan antara putri beta dengan Raja Zulnizam yang akan dilaksanakan selama 1 pekan. Control away the pieces that you gave, betrayed in a way. Often I'm stuck on my back. How could you do this? We've been through this for a while. Once secure, now it's just gone. Hold me not, give me back my mind. My thoughts that you're taking stop me to care. Could the night help me shut you out? She gave me a lesson not to go and die, but I already died. Try to latch myself out of your space, far away until the distance passes its line. It's a new journey, my heart has had enough of pain. Once a fool, now I'm away. Hold me not, give me back my mind. My thoughts that you're taking stop me to care. Could the night help me shut you out? You gave me a lesson not to go and die, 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 not to go. But I already died.
already died.